teknologi pembiakan demi mengekalkan survival buaya tembaga. Kita dah berjaya untuk mengambil sampel semen pada buaya ini yang pertama sekali di Asia Tenggara dilaporkan kepada dunia. Misi berisiko skuad penangkap buaya. Setiap pergerakan buaya itu adalah setiap ancaman kepada kita. Saksikan laporan eksklusif Ops Benih Buaya di Majalah 3, Isnin 9 malam.